bapak-bapak, teman-teman. Iya sih. Gaskin. Thank you for it. The enemy is banning. Alright. Selamat kembali, geng. So, saya rasa semangat balik ni. Mantap! Saya akan membantai semua public di sini. Saya solo, jumpa Lung. Solo, jumpa Lung. Jangan lupa like dan share dulu, geng. Ha, like dan share dulu. Okay. Alright, geng. Jangan lupa. Yang mana baru masuk. Like dan share dulu. Botak John, thank you 50 star. Cuk nanti ada masa saya main. Kalau dipaksa-paksa saya akan tak ganggu emosi nanti. So saya kalau nak main. Thank you 50 star je Botak John. Tak lupa solo pun macam full. MC tak tadi tak. Ini baru semangat ni, geng. Lepas makan kita langsung rank. Mantap. Teng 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 teng. Yalah. Oh. Huya. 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 Tahu takut. Mantap. Bertiga dia. Gaskin. Ten ten ten. Thank you Farihin Zaini 100 star. ABB squad apa? ABB tu squad. Saya tak tahu squad apa tapi squad punya squad lah tu. Oh. Ada ibu-ibu guys. Hai sudah. Hai. Kena hai Ultra. Lama-lama main ML jari tak sakit. Tak. Tak pun. ML je. Mana sakit jari. Mana Zilongnya? Oh, Zilong sampai ke bawah, cok. Kepas pun tak ada. Apalah kita push aja. Oh, Zilong. Gila lah.
Apa ke bawah dia? Bantai dia. Now, down, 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 down. Target neutralized. No. Assalamualaikum, Pak. Boom.
Wawan dan Xbox pada annoying kat Lim. Xbox tak ada masalah. Xbox tak annoying pun. Zilongnya. Zilongnya. Nanti kau ambil macam Zilong tadi tu. Oh, atas, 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 atas. Dari Zilongnya. Aku apa tadi? Tadi Karen Rock. Karen Rock tak tahu ke? Kamu semua patut tahu tu. Oh! Kepala otak dia. Itu, itu, itu. Tolong. Gaskan. Ay. Kena lock juga ni. Matrix. Matrix. Matrix tu apa? Tunggu lot, tunggu lot, tunggu lot. Tunggu lot, tunggu lot, tunggu lot. Apa ni? Eh, jap. Apa yang terciduk lagi tu? Sabar. Bruno belum hidup. Zilong ya, Zilong, Zilong, Zilong. Tunggu Zilong dia. Hai kantoi. Thank you Hilman Azman for the angpau RM100. 100 star. Thank you Hilman. Aeroshidu, thank you for 50 star. Thank you boss. Semoga dimurahkan rezeki. Wow. Oh. Oh. Zilong, Zilong, Zilong. Mati, mati dia. Come on lah. Lompat. Okay, mati. Nice, dapat lot. Ingat main game lagu. Aduh, tak boleh lah. Ingat-ingat dengar Cannon Rock, ingat main game lagu. Kena tukar PC. Bukan, ada PC lama, tak ambil lagi, dah repair lah. Cuma tak ambil lagi kat Puchong. PC baru. PC baru. PC yang barulah kiranya. Cuma yang sebelum ni saya pakai. Tat tat tau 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 tau. Solo lagi ke ya?